Tinggal dulu. Okey. Ini siapa punya kecil? Ah. Okey. Ni ramai orang hantar orang haji. Mau pergi umrah. Pergi dah ke? Bawa pergi dah lain. Terima kasih kerana ini. Okey, kita boarding sekarang di KLIA. Masih hujan kat luar sana. Dia kami punya Boeing 737-400. Pak duduk 9. Okay. Dah delay kan? Take me home. Come on. Thank you. Thank you. Bye. Go see them. Lima, enam, tujuh, lapan, sembilan. Okay.